Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay, pada hari ini kita akan belajar sambungan 3.2, okay, iaitu hubung kait antara bilangan mol, disembahan dan isipadu, yang maksudnya gabungan ketiga-tiga rumus yang kita sudah belajar. Okay. Itu kan kita sudah belajar disem dengan mol, bilangan zarah dengan mol, isipadu dengan mol. Okay. Jadi inilah keseluruhan rumusnya. Okey, jadi, okey, macam mana kita nak ingat rumus ni? Kita kena ingat tau. Okey, cara dia, okey, kita boleh buat, okey, segitiga. Okey, kita gabungkan dia. Macam mana kita nak ingat ni? Okey, cara dia, okey, jip. You ingat je, rumus, mol semua ni adalah bila kita gabungkan dia, dia akan jadi jip. Okey, so bahagian kat sini N, N, N. Kalau ke atas ni J, kat sini adalah JMR, iaitu disem molekul relatif. Kalau ke atas ni I, dekat sini adalah isipadu molar. Kalau kat sini adalah bilangan. Okey, so ini adalah nombor Avogadro ni lain sikit lah. So J, JMR. I, IM, isipadu molar. B dengan NA lah, bilangan, bilangan apa? Bilangan ion, bilangan molekul, bilangan atom. Okey, dengan nombor Avogadro. Ini adalah rumusan, rumus yang kita sudah belajar. Okey, so kita tengok soalan yang pertama. Okey, berapakah? Okey, isipadu bagi 26.4 gram karbon dioksida pada keadaan bilik. Okey, kita nak selesaikan soalan. Kalau kita nak selesaikan soalan ini, okey, yang pertama kita kena tahu, okey, apa yang dia nak? Dia nak berapakah isipadu? So tolong, okey, tolong gariskan. Okey, awak tolong tulis isipadu. Okey, isipadu tak tahu. Apa yang diberi? 26.4 gram. So, kalau gram ni apa? Gram ni adalah G-sem. So, G-sem J. 26.4 gram. Okay, pada keadaan bilik. Tolong gariskan. Bila kita nak selesaikan soalan dia. Okay, so macam mana kita nak buat? Keluarkan rumus. Okay, rumus apa? Rumus G. Okay. Rumus G. Macam mana kita nak buat tu? Okey. Kita keluarkan rumus. Saya tulis rumus ya. J, I, B. Ini N, N, N. Kalau kat sini J, dekat sini J, M, R. Kalau kat sini isi padu, dekat sini isi padu molar. Kalau kat sini bilangan, kat sini adalah N, N, A. Okey. So sekarang kan, okey. Dia bagi, dia nak apa? Dia nak isi padu. Isi padu kat sini kita conteng sikit. Isi padu. Dia bagi maklumat apa? Dia bagi adalah G. Same. Eh? Dia bagi maklumat pada rumus bahagian atas. Kan? Ini. Tapi dia nak isi padu. Macam mana kita nak buat? Okey. So cara dia, kan rumus berbeza kan? Okey. Cuba awak tengok pada rumus, pada rumus balik. Okey, kalau awak perasan, setiap rumus itu, dia ada nilai N. Dia ada nilai N. Dia ada nilai N. Perasan kan? Okey, sekarang ni, soalan ini, dia bagi disem. Dia nak isi padu. So, macam mana? Okey, cara dia, yang pertama, kita kena cari disem. Eh, kita kena cari mol sebab pada rumus disem ada mol. Pada rumus isi padu ada mol. Pada rumus bilangan ada mol. Okey. So, untuk soalan gabungan ini, okey. Kita kena mencari mol. Okey. Diberi disem 26.4. Okey, boleh tak kita cari mol? Boleh kan? Kalau kita tutup kat sini, mol sama dengan disem per JMR. Okey, so mol sama dengan G sem per JMR. Okey, macam mana JMR tu? JMR adalah G sem molekul relatif. Nak cari G sem molekul relatif untuk siapa? G sem molekul relatif untuk CO,
CO2. Okey, jadi kita cari dulu. J, M, R untuk CO2 adalah C tambah. O ada berapa? O ada 2. So, C ada berapa, C berapa nilai jisim atom dia? 12. O berapa? 16. So, jawapan kat sini adalah 44 gram mol negatif 1. Jisim molekul relatif dia pun saya gram mol negatif 1 kan? Okey. So, sekarang ni boleh tak cari mol? Boleh kan? Okey. So, mol sama dengan jisim bahagi dengan JMR. Berapa jisim? 26.4 gram. Berapa jisim molar? 44 gram mol negatif 1. Boleh kita kira? Boleh selesaikan. Kat sini dia akan dapat 0.6 mol. Okey. So sekarang ni dah selesai ke belum? Belum. Kita baru cari mol dekat sini. Mol sama dengan jisim per JMR. Kita bawa kat sini. Okey. So kita nak isi padu kan? Okey. Kalau mol dekat jisim ni ialah 0.6, okey, maksudnya apa? Maksudnya mol dekat sini pun adalah 0.6. Faham tak? Kat sini nilai dia adalah 0.6. Okey. Dia nak apa? Dia nak isi padu. Isi padu sama dengan apa rumusnya? Mol darab dengan isi padu molar. Mol sudah dapatkan 0.6. Isi padu molar berapa? Isi padu molar ingat pada STP dengan pada suhu bilik. So STP sudah diberi 24. Boleh selesai tak soalan ni? Boleh. So isi padu sama dengan mol darab dengan isi padu molar. Berapa mol? 0.6. Darab isi padu molar berapa? Isi padu molar adalah 24. Okey, ini mol eh. 24 dm kuasa 3 mol negatif 1. Selesaikan. Dekat sini dia akan jadi 14.4. Okey. Mol atas ni potong-potong dm kuasa 3 unit dia. Okey. Boleh. Okey, cuba salin dan cuba buat. Okey, seterusnya. Soalan yang kedua. Berapakah molekul yang terdapat di dalam 672 gas hidrogen pada STP? Okey, untuk menjawab soalan ini, yang pertama, kita kena cari. Okey, dia nak apa? Dia nak berapakah bilangan molekul? Okey, so kita tulis kat sini bilangan. Bilangan tak tahu. Okey, maklumat apa yang diberi? Maklumat dia adalah 672 cm padu gas hidrogen. So kalau gas hidrogen ini adalah isi padu, dia kan isi padu, iaitu 672 cm kuasa 3. Okey, pada keadaan apa? STP. Okey, macam mana nak buat ni? Dia nak bilangan. Dia bagi isi padu. Keluarkan rumus. Rumus dia apa? Rumus dia adalah, okey, hasil kita singkatkan, rumuskan kita hari tu adalah J. Jisim isi padu dengan bilangan. Okey, jisim kat sini N. Kat sini adalah jisim molekul relatif. Isi padu N. Dekat sini isi padu molar. Bilangan bawah ni N. Dekat sini nombor Avogadro. Yang ini tolong ingat. Okey. Seterusnya kita kena pasti. Mana satu bilangan? Bilangan dekat sini. Okey. Kat bawah sekali. Dia bagi apa? Isi padu. Isi padu dekat tengah. Rumus yang sama tak? Rumus tak sama. Ni isi padu rumus yang kedua. Dia nak bilangan pada rumus yang ketiga. Macam mana ni? Okey, cuba tengok. Setiap rumus ni dia bagi. Setiap rumus ni ada nilai apa? Mol. Ada mol. Jadi, boleh tak kita cari bilangan? Boleh. Yang pertama, step dia, kita kena cari mol. Okey? Nak cari mol. Ok,
Okey, macam mana kita nak cari mol? Okey, nak cari mol, okey, dia bagi maklumat isi padu kan? Okey, daripada isi padu nak cari mol, mol sama dengan I dengan I molar kan? Okey, atas dengan bawah adalah bahagi. So, N sama dengan isi padu bahagi dengan isi padu molar. Okey, so sekarang ni kita masukkan nilai 672 bahagi STP. Isi padu molar, ingat isi padu pada keadaan bilik ataupun STP bergantung kepada soalan. So kat sini pada STP iaitu berapa? 22.4 dm kuasa 3. Atas ni cm kuasa 3. Eh, cuba tengok. Atas ni cm, bawah ni dm. Sama tak? Tak sama kan? Okey, jadi kita kena tukar unit. Okey, ingat lagi tak? Pada minggu lepas kita sudah belajar dm kuasa 3 kita nak tukar kepada cm kuasa 3. Ha, macam mana? Kita kena, kalau dm kepada cm, kita kena darab dengan 1000 kan? Okey, kalau cm kepada dm, cm kepada dm, kita kena bahagi dengan 1000. Okey, kena bahagi dengan 1000. Jadi kat sini kita selesaikan dulu . Kita selesaikan dulu. 672, kita tukarkan unit dululah. Okey, dia akan jadi 0.672 cm kuasa 3. So kat sini kita tukar 0.672 cm. Kat sini akan jadi dm kuasa 3. So dah sama ni, dah sama unit kan? Okey, dah sama unit. Okey, tolong kira, dia akan jadi 0.03 mol. Okey, mol apa? Mol untuk gas hidrogen. Sekarang ni kan, mol dah dapat. Nilai mol adalah 0.03. 0.03. Okey. Dia nak apa ni? Dah selesai ke belum? Belum. Dia nak bilangan. So, rumus bilangan sama dengan mol darab dengan nombor Avogadro. Mol, okey. Kalau isi padu, mol dia adalah 0.03. Jadi, mol, jadi bilangan untuk mol untuk bilangan adalah juga 0.03. Okey, so bilangan sama dengan mol darab dengan nombor Avogadro. Berapa mol? 0.03. Nombor Avogadro 6.02 darab 10 kuasa 23. Selesaikan, dia akan jadi 1.806 darab 10 kuasa 23 molekul. Okey? So, itu sahaja. Saya nak minta awak tolong buat latihan 3.9 dan 3.2. Okey, selamat mencuba.